Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Encik Muhammad Shah bin Pilus, Pengetua SMK Sungai Pusu, Puan Jamaliah binti Khazali, Penolong Kanan Pentadbiran, Puan Zaharah binti Desa selaku Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, Puan Rosmazarah binti Sulung, Penolong Kanan Core Curriculum, Puan Nuraini binti Ismail, Penolong Kanan Sesi Petang, guru-guru kanan mata pelajaran, rakan-rakan seperjuangan dan para murid yang dikasihi. Mekar sejambak bunga kejora, gugur sekuntum di tepi paya. Marilah sahut seruan negara, bangsa membaca, bangsa berjaya. Sempena Bulan Galakan Membaca dan juga program Jom Baca bersama 10 minit, Pusat Sumber Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Pusu membawakan kepada anda semua program Buku Pilihan Saya. Tujuan program ini diadakan adalah untuk menyemarakkan lagi program Galakan Membaca dalam kalangan warga sekolah. Bagi menjayakan program ini, marilah kita sama-sama dengarkan Jom Baca bersama Nur Yasmin Muhammad Sapri. Dibawakan kepada anda My Favorite Storybook. Dipersilakan. Assalamualaikum and hello everyone. My name's Yasmin and today I will be discussing about my favorite storybook. I used to read a lot back when I was young and one of my all-time favorite is The Canterville Ghost. I'm talking about the adopted version of the story, the one that is illustrated by Alan Marks. Sounds familiar? Well, it's also the same person who illustrated the art in the story of Heidi. Now, let's get into it. This story is about a family who moved into a castle, but they were warned too late because the castle was actually haunted. However, the head of the family, Mr. Otis, wasn't the slightest bit scared because he did not believe in ghosts. When they arrived to their brand new home, a housekeeper greeted them and ushered the family to the library for some tea. There was a poem written on the library window, which the family didn't notice, except for the one daughter. If a child will enter the secret room and stay till the dead of the night, then at last Sir Simon can sleep in his tomb, and at Canterville all will be right. Then suddenly, Mrs. Otis exclaimed at a rat on the library carpet. It was blood! The housekeeper, Mrs. Umney, tells them in shiver that blood belongs to the Lady Eleanor Canterville. She was murdered by her husband on that very same spot 500 years ago. 7 years later, he disappeared and his body was nowhere to be found. The oldest son, Washington, was having none of that, and he quickly cleaned up the blood. The next morning, there was blood again on the same spot. This made the Otis family think differently about ghosts. Washington cleaned up the blood. However, it keeps on reappearing every morning. One night, Mr. Otis was awakened by the sound of chains dragging on the floor. He opened the bedroom door to see the one and only Canterville Ghost. His clothes were ragged and his eyes were fiery red. And a bottle of oil was given to him. That's right, Mr. Otis said, "You might need this for your chains." I mean, those chains were bothering others who are trying to sleep. So, Sir Simon, who was shocked by that kind of reaction, smashes the bottle onto the floor and went along, trying to find someone else to scare, just to be thrown pillows by the mischievous twins. They taunt him, saying, "We're not scared of you, slimy Simon." The ghost quickly ran back to his secret chambers, confused by the family's reaction towards him, and planning revenge. Each time Sir Simon tries to scare them, he'll be the one frightened instead. The family's courage was limitless. The story progresses, and with each failure, Sir Simon had finally given up. The family no longer see him in the castle, so they had assumed he finally left. One day, Virginia
tore her dress climbing through a hedge. She decided to change secretly through the back staircase. That's when she stumbled upon the tapestry room. With its doors open, Virginia peered, and to her surprise, she saw the Canterville ghost. She listened to his troubles and whines, scolding him for bothering her family, but also tried comforting him. Sir Simon had not slept for 500 years. His brothers-in-law imprisoned him behind a wall, leaving him to starve to death. He so very wished to finally be at peace, and only Virginia could help him. She remembered the poem on the library's window and realized she had to pray for Sir Simon in his secret chambers. Even though she was terrified, Virginia mustered up her courage and followed him. The two of them then disappeared into the night. So alright, there's more to the story. However, I am not one to spoil the ending. I can assure you though that the ending is a happy one. This story is a comedy short story with simple English, perfect for beginners to read. It's easy to understand and it's very pretty, just like the story of Heidi, the one that I reviewed a few weeks ago. You know, I really like how funny it was when Sir Simon fails his hunting and returns to his chambers to sulk. It makes him very human. It gives a human touch in the story, even though he's a ghost. So that's it. Thank you for watching, and I hope everyone could learn English in a fun way like I did by reading amazing stories like this. Terima kasih Yasmin. Seterusnya, mari kita saksikan Jom Baca bersama Cikgu Nur Fadilah binti Muslim, perkongsian buku kegemarannya. Dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada hari ini saya akan berkongsikan sebuah novel yang saya baca semasa saya di universiti dulu. Novel ini sebenarnya merupakan satu tugasan untuk saya melengkapkan assignment, tugasan yang diberikan oleh pensyarah saya. Novel yang saya baca ini sebenarnya memberi pelbagai kesan yang mendalam kepada pembaca sekiranya membaca novel tersebut. Novel yang saya nyatakan ini ialah novel Sanggita, iaitu menceritakan cinta bukan cinta biasa. Sebenarnya cerita ini sebenarnya mendalami erti cinta dua benua, antara masyarakat berkaum Melayu dan juga masyarakat berkaum India, di mana mereka ini hanya melibatkan seorang majikan bersama dengan pekerja ataupun dikenali sebagai driver sahaja. Driver itu berbangsa Melayu Islam dan masyarakat ataupun majikan tersebut merupakan majikan yang berbangsa India. Mereka ni merupakan satu menanamkan satu perasaan cinta, berlainan bangsa. Pada mulanya saya agak sukar untuk membaca novel setebal 560 halaman ini kerana menekankan lebih kurang 20 bab. Kenapa saya kata novel ini sangat memberi kesan kepada saya? Dan untuk pengetahuan juga, novel ini ditulis oleh Azizi Haji Abdullah. Pertama sekali yang saya rasa novel ini memberi kesan bila pembaca membacanya dari segi jalan ceritanya yang menarik. Kenapa saya kata dalam ceritanya yang menarik? Sebab pada pandangan saya sebagai pembaca, dia merupakan jalan cerita yang lain daripada yang lain. Dan cerita dia, pada pandangan saya juga, penulis dia menekankan cerita yang bukan cerita tangkap muat. Pada pandangan saya, cerita ini dihasilkan melalui pelbagai jenis kajian dan pengumpulan ilmu-ilmu yang tertentu. Pertama, jalan cerita. Yang kedua, apabila saya membaca novel ini, kadang-kadangnya ada adegan-adegan membuatkan saya tersenyum dan juga tergelak seorang diri. Kenapa? Sebab saya dapat rasakan, saya akan jadikan novel ini sebagai panduan kepada saya. Tidak semuanya novel yang kita baca memberi impak yang tersendiri kepada kita. Yang kedua,
saya tertarik dengan novel ini kerana setiap permulaan bab dalam novel ini sebanyak 20 bab, dia akan menekankan ataupun menerangkan dan memberi contoh berkaitan tentang pantun 4 kerat, gurindam, seloka tentang orang bercinta. Okay, sekiranya anda sebagai peminat membaca novel, anda boleh membaca novel ini dan dapat menghayati sejauh mana penceritaan itu memberi kesan kepada anda semua. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Nur Fadilah. Majlis seterusnya berbesar hati menjemput Tuan Pengetua untuk berkongsi ilmu bersama kita semua, buku pilihan beliau. Dipersilakan Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini saya ingin berkongsi buku yang saya telah baca dan saya jadikan sebagai salah satu panduan yang boleh saya gunakan untuk dalam kerjaya dan hidup. Dan saya ingin kongsikan bersama dengan semua warga SMK Sungai Pusu. Jadi buku yang saya pilih ialah tentang seorang tokoh yang hebat. Ini buku ini tentang autobiografi Presiden Nelson Mandela. Jadi kenapa saya pilih beliau? Kerana ketokohan beliau dalam menggerakkan pembebasan Afrika Selatan. Jadi dalam beberapa buku beliau yang telah saya sentuh dan baca, antaranya Mandela's Way dan Long Walk to Freedom, kerana beliau ialah seorang tokoh yang berjuang untuk pembebasan Afrika Selatan kerana sistem apartheid yang diperkenalkan oleh penjajah Arab. Jadi buku ini berbentuk autobiografi dan menceritakan tentang kehidupan beliau pada awalnya, dan beliau dilahirkan pada 1918, dan juga tentang pendidikan beliau semasa di universiti sebagai akhirnya menjadi seorang lawyer, dan juga telah dipenjarakan selama 22 tahun di dalam penjara di Robben Island, Afrika Selatan, dan beliau telah meninggal dunia pada Desember 2013. Jadi buku ini banyak pengajaran yang kita boleh dapat kerana kesungguhan beliau untuk berjuang untuk kebebasan. Pertamanya, kalau kita lihat perjuangan beliau itu pada awalnya ialah dalam bentuk demonstrasi dan juga perjumpaan secara formal, tapi akhirnya menjadi lebih ganas dan melibatkan keseluruhan rakyat Afrika Selatan, dan akhirnya telah berjaya untuk membentuk kerajaan pada 1994. Jadi moral of the story yang kita dapat, iaitu apa yang kita dapat daripada Nelson Mandela ni, ialah bagaimana dia hidup dalam perjuangan itu, memberi semangat pada orang ramai untuk percaya bahawa hidup ini adalah untuk kebebasan, keamanan dan juga keadilan. Jadi pejuang kebebasan sepatutnya percaya kepada kebenaran, cinta dan juga keadilan. Jadi kalau kita lihat, buku ini sangat memberi bagi inspirasi pada pembaca, terutamanya dari segi kepimpinan lah, kerana saya suka baca buku dari segi kepimpinan. Saya lihat kepimpinan beliau ada menyentuh tentang bagaimana untuk jadi pemimpin tidak perlu sentiasa berada di hadapan saja, perlu juga kita berada di belakang, tetapi kita masih boleh lagi memimpin. Analogi ceritanya dia kata bagaimana kita nak memimpin satu kelompok kuda ataupun haiwan, kerbau atau apa saja. Kalau kita nak memimpin, kita pilih saja beberapa ekor yang hebat-hebat dan kita gerak mereka ke depan,
dan yang lain pasti akan boleh mengikut itu. Jadi itu memberi satu idea kepada saya bagaimana untuk memimpin. Dan ada yang kata pemimpin perlu berada di hadapan dan orang lain akan mengikut itu. Jadi Nelson Mandela mempunyai pahaman yang berlainan. Itu cara dia memimpin. Ini memberi saya inspirasi untuk kerjaya saya. Jadi saya rasa setakat itu sajalah saya kongsikan. Sekian, terima kasih. Ucapan terima kasih kepada Tuan Pengetua atas ulasan buku yang penuh berinformasi dan menjadikan kami semua terinspirasi untuk terus menjadi insan yang berguna di masa akan datang. Tumbuh melati di taman hamba, cantik tersemat hiasan puteri. Buku dibaca, ilmu ditimba, itulah ciri insan bistari. Terima kasih kepada semua yang telah menjayakan program Jom Baca bersama 10 minit. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.